warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Unity KRS Sekolah Kebangsaan Seri Bamban, Kota Baharu, Kelantan telah bersepakat dalam menjalankan aktiviti khidmat masyarakat membersihkan kawasan masjid berhampiran dengan sekolah kami. Objektif daripada aktiviti tersebut ialah kami dapat mengeratkan hubungan silaturahim dengan masyarakat setempat, memberi sumbangan bakti dan menyemai nilai-nilai murni dalam diri kami agar sama-sama menjaga kemudahan yang ada di masjid, memupuk sikap bersatu padu dan kerjasama di antara kami. Pertama sekali, kami akan membersihkan di dalam masjid. Jaga agama, mari kita mulakan.